Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam keluarga UiTM. Alhamdulillah, UiTM Cawangan Sarawak sekali lagi berjaya sebagai finalis Anugerah Kualiti NAB Chancellor. Untuk edisi 2022 ini, bidang tumpuan kita adalah pengurusan dan pembangunan pelajar. Rancangan dan pelaksanaan sebenarnya telah bermula seawal 2019. Hala tuju bidang tumpuan difokuskan kepada tiga keberhasilan utama, iaitu World Beaters, More Than Just a Scroll dan Kami Peduli melalui pendekatan 3J, iaitu Jimat, Jana dan Jariah. Dan kali ini juga seramai 30 orang warga UiTM Cawangan Sarawak, My High Powered Team, telah terlibat dalam penulisan Anugerah Kualiti NAB Chancellor 2022. Kami yakin kejayaan milik kami kali ini. UiTM Sarawak NAB Champion. Oh.